Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Ustaz apa khabar? Alhamdulillah, Alhamdulillah Ustaz siapa? Tu mesti masuk ke sini oh, Mesti saya kurang pasti Ustaz Sila <laughs> Ustaz okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Waalaikumsalam نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم wa barik ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada bi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd uh, kaum muslimin dan muslimat yang dihormati dedikasi sekalian baik kita menyambung semula pengajian kitab Pikul Islami pada uh, hari ini jadi masih lagi kita bicarakan Pak haji siapa yang ada kitab kita berpindah ke muka surat 248 iaitu beberapa wajib haji. Ah ha, baik. Dulu kita menceritakan ada dua perkara. Yang pertama iaitu syarat wajib haji. Ah ha, syarat lain wajib haji lain. Syarat wajib haji yang pertama dulu Islam. Yang kedua dulu balir, Yang ketiga berakal. Yang keempat merdeka. Yang kelima ada kuasa dan kemampuan. yang keenam selamat perjalanan pergi dan balik. Aman. Itu syarat wajib aji. kalau tak ada mendapat syarat tu maka aji tak wajiblah atas dia. okay? Yang kedua pula kita bincang dulu iaitu rukun haji. Aa, rukun haji. Aa, rukun haji ni dia ada enam juga. Apa dia? Yang pertama ialah pakai iram. Yang kedua ukuf di padang arafah. Baik. Yang ketiga tawah ifadah. Yang keempat sa'in. Aa, yang kelima iaitu tahalul yang keenam tertib. Ha itu rukun haji dia kena buat. Kalau tak buat tak sah haji dia. Ha saya ulang balik, hanya penting rukun haji ni iaitu berpakat ihram, bersetang dengan niat. Yang kedua ukuh di padang Arafah. Yang ketiga iaitu tawah ifadah. Yang keempat sa'i. Yang kelima tahlul yang ke enam, tarkit. Ha, itu enam rukun Itu kena ingat semua tu. Ha, jangan lupa. Ha, baik. Sekarang ni pula, kamu muslimin beberapa wajib haji. Ha, tadi kita, apa bezanya Ustaz? Tadi syarat wajib haji. Ha, ini pula perkara wajib haji. Iaitu perkara yang wajib dalam kita mengerjakan haji. Jadi sudah tentulah di sini dalam bab haji ni dia ada perbezaan rukun dengan wajib. Selain daripada haji, rukun dan wajib ni dia tak ada beza. Ah, ha, dia tak ada beza. Selain pada haji. Jadi dalam haji ni, dia ada beza rukun dan wajib. Rukun, kaum muslimin dan muslimat rukun haji yang kita bicara kat enam, dia tak dapat tidak, kena buat. Kalau tak buat, maka tak ada haji bagi dia. Ah ha, baik. Yang kedua wajib haji, aa, wajib haji pula kalau muslim-muslimat kelang iaitu barang siapa yang tak buat, haji dia tetap sah tapi dia kena bayar dam. Aa, itu dia beza dia. Yang tadi rukun haji ni bayar dam pun tak sah. Aa, beza aa, itu kena berhati-hati dalam masalah itu. Aa, rukun haji saya ulang balik dia ibadat haji ni dia lain dengan ibadat yang lain. Sebab ibadat lain tak ada beza rukun dengan wajib. Haji ada beza. Ha, rukun yang enam tadi yang kita bicarakan, dia kena buat tak dapat tidak. Kalau tak buat, maka tak sah hajinya dan tak boleh dibayar dengan dam. Ah ha, baik. Ada punya perkara wajib haji, kalau dia tak buatkan uzur ke, kerana terlupa ke, kerana malas ke. Ha, ada juga tu. Haji dia tetap sah. Ha, tapi dia kena wajib bayar dan ha, haji dia beza dia. Ha, jadi sekarang ni saya ulang balik supaya mantap. Rukun haji ada enam. Pertama pakai ihram. Yang kedua ukuf pada arafah. Yang ketiga tawaf ifadah. Yang keempat sa'i. Yang kelima adalah tahallul. Yang keenam adalah tartib. Okey. Itu tak dapat tidak. Okey. Sekarang kita masuk dalam bak berapa wajib haji. Ha, yang kita kena buat, kalau tak buat haji kita tak sah. Tapi kena bayar dam. Apa dia? Yang pertama iaitu ihram dari miqat tempat ditentukan masjid tertentu. Ah. Pakai ihram tu rukun. Berniat ihram di miqat. Ah, itu wajib haji. Bermaksud barang siapa yang sampai tempat miqat Tempat yang wajib dia kena berniat. Tiba-tiba dia tak berniat. Haji dia tetap sah. Tapi dia kena bayar dam. ah baik. Mikot. Ha, uh, Mikot ni ialah tempat yang wajib berniat. Bagi orang mengerjakan haji dan umrah. Ha, uh, baik. Okey. Itu nama Mikot. Mikot iaitu tempat ataupun masa yang tertentu. Yang diwajibkan bagi orang yang mengerjakan haji umrah untuk berniat. Jikalau sekiranya melalui atau melepasi tempat yang ditetapkan. Aji dan umrah dia tetap sah tapi dia kena bayar. Dan uh, contoh. Uh, kalau kita ni daripada Malaysia. Kalau kita direct masuk ke Mekah. Uh, tempat mikot kita di mana? Uh, tempat mikot kita kananul manazir. Ada satu-satu ada satu bukit. Ha, lebih kurang setengah jam dah, naik kali terbang lah. Setengah jam daripada Mekah, dari Jeddah tu. Ada tempat Qananun Manazir. Itu jangan bincang. Ustaz Qananun Manazir mana? Ya. Eh kita bukan naik bas lah, naik kapal terbang. Ha, jadi jangan bimbang lah. Cuma kita nak tahu maklumat saja. Sudah tentu bila kita naik kapal terbang. Dia itu, apa-apa akan cakap. Mana-mana orang yang buat umrah maka aa, lagi 10 minit lagi kita akan sampai di kananul manazir. Maka bersiap siap untuk niat ihram dan umrah. Ah gitulah. Anda ada sebut kaum muslimin dan muslim jangan takutlah. Ah baik. Tapi yang kita bimbang sangat apabila ha, orang iklan kan terbang tu kita tertidur sampai tak dengar orang iklan. Tengok Ustaz Pak Jidoh, ui aku tak niat dah Haa, sudah Haa, jadi jangan bimbang Aji kita tak sah Tapi kena bayar dam Haa, baik Apa dam ni Ustaz? Haa, nantilah dulu Kita ambil dah satu dulu Haa Baik, okey Ketentuan mikot Mikot ni, dia ada dua Haa Pertama dikenali dengan mikot zaman ni. Mikot masa. Zaman tu masa. Yang kedua mikot makan ni. Tempat. Okey. Mikot zaman ni iaitu dari awal bulan syawal sampai terbit pajar hari raya haji. Bulan haji. Ha, jadi. Ini bagi orang yang nak mengerjakan nak mengerjakan haji, dia, ada dua mikot. Mikot zaman ni satu, mikot makan ni satu. Mikot zaman ni iaitu masa. Haji ni ada masa mengerjakannya. Ha, bermula daripada masuk bulan sawal hinggalah sampai kepada terbit matahari. Ha, sampai terbit pajar hari raya haji. Sampailah Kaulah Sembilan, hari ke-10 bila masuk subuh. Haa, macam ni ya. Ini, haji ada masa dia. Haa, masa dia iaitu daripada bulan Syawal hinggalah 10 hari bulan Zulhijjah sebelum Pajar. Haa, itu waktu antara-antara yang boleh pergi haji aku ha, macam tu punya warak sangat bulan Ramadan ni aji dah tak boleh lah Ah ha, nanti dia. Tiba-tiba ni aji bulan Ram Muharram. Ah ha, itu haji apa tak tahu. Ah ha, di waktu haji pada masa itulah. Ah ha, pada masa itulah kita boleh berniat. Ha, itu sebabnya ada orang kadang-kadangnya pergi kapal awal. Ha, kapal awal Selalunya okay? Dalam 15 syawal dah pergi dah. Ada orang kadang-kadangnya kaum muslimin dan muslimat dua minggu lagi nak raya baru pergi. Ha, ada setengah orang kapak akhir. Seminggu nak raya baru dah pergi haji. Ha, itu je lah. Ha, jadi sebab apa tu Ustaz bermaksud itulah ha, ha, yang dikatakan waktu mengejakan haji. Ha, pada bulan syawal hinggalah sampai 10 Zulhijjah sebelum pajar. Okey. Itu orang panggil apa? Miqat zaman ni. Sebab apa orang panggil miqat zaman ni? Ha, itu bersebab berpandu kepada masa. Ha, ah baik. Yang kedua, miqat makan ni. Ha, ni makan tempat. Bukan makan tu suap tak. Makan tu tempat. Ah ha, jadi, kalau kita datang daripada arah mana, ha, maka ada tempat untuk wajib bermikot. Ha, okay. Kalau datang daripada Malaysia, naik apa? Naik kapal laut. Ha, naik kapal laut, kita akan bertemu satu tempat namanya Yalamlam. Tapi tak ada dah orang naik kapal laut ni. Kamu tak ada dah, dah sekarang. Tak ada dah. Dulu orang naik kapal laut, kaum muslimin dan muslimat kena sebulan pergi, sebulan balik. Lama je. Ha, sekarang orang naik kapal terbang. Haa. Kita ni daripada Malaysia, ada dua tempat mikot. Tempat mikot ya tempat kita wajib berniat. Ha. Iaitu kalau kita mengerjakan haji, direct ke Mekah langsung, tak pergi ke Madinah, maka tempat dia kananul manan dia. Ya. Tapi kalau kita ni masuk ke Jeddah, kita terus ke Madinah, tak payah mikot lagi. Aa, sebab kita sing nak singgah ke Madinah. Ha, baik. Maka tempat mikot kita di Madinah tu iaitu nama dia Be'rul Ali. Ataupun nama dulunya Zul Hulai Fah. Aa, saya rasa yang menjadi kebimbangan orang ni, ustaz mana pulak lah Be'rul Ali. Yang kita bimbang lah. Yang pentingnya ikut arahan mutawif. Ah, Mutawih ni dia akan pergilah tempat Be'iru Ali. Dia akan cerita satu-satu. Haa. boleh faham tu? Okey. Ha, sekarang ni kamu Itu tempat wajib. Tetapi kalau orang datang kebimbangan. Kebimbangan. Kamu, dia boleh tak ustaz? Dia berniat ihram sebelum daripada tempat mikot. Boleh. Bahkan kalau dia nak berniat di rumah dia boleh ke ustaz? Boleh. Ha. Malah lah kalut-kalut dekat Kelana Jaya tu. Nak pakai airam lagi susah. Dekat airport susah. Akhirnya dia pakai airam dulu di rumah. Ha, nanti dia. Pakai airam je dulu. Jangan niat lagi. Ha. ha tapi kalau setiranya nak kata hukum saja Boleh tak ustaz dia niat di rumah? Boleh. Semua anak pergi haji niat nasa di rumah. Ha. Tapi ingat bel sudah niat di rumah pantang larang haji sudah bermula. Hati yang penting tu. Ah. Ha. Tapi kalau dia tak ditakniat lagi walaupun dia pakai ihram pantang larang tak ada tak, tak ada masalah lagi. Boleh pakai minyak wangi, boleh apa-apa lagi kaum muslimin dan muslimat. Ah, ha. jadi saya beri pesanan lah. Ha. Kalau boleh lah kaum muslimin dan muslimat. Ha? kita tak payahlah pakai ihram di rumah. Dekat Kelangan Jaya tak payah. Kita akan pakai ihram di airport. Ah, di airport tu tahu tak? Satu satu jam, dua jam kita nanti roh. Aa, aa, tu. Ah. Ah, ketika kita bolehlah masuk tanda, keluar tanda. Ah, lepas tu baru kita pakai ihram di airport. Tak payahlah kalut-kalut dekat kanan jaya tu. Ha, boleh faham? Ha, tapi kalau orang tak faham, dekat kanan jaya tu pakai ihram dah. Ha, jadi, maksudnya ialah kadang-kadang boleh memayahkan dia. Biasalah pakai jubah biasa, pakai pakai baju biasa, soslet biasa, sebagai soslet. Sampai di airport, kita pun masuk tandas, kita pun pakai ihram. Ha, jangan niat lagi. Jangan niat depot. Naik ha, naiklah kapal terbang kau musim dia musim akan nak tertidur. Bila nak tidur takut tu lupa. Hati kat itulah kita niat. Ha. Boleh tak boleh. Senang tak senang? Senang je kau musim dia musim. Ah. Ha. Ha, ah, masa saya dulu dalam kapal terbang tu, ha, senang je ada kawan-kawan saya cakap. Ha, sekarang ni kita ni berada lagi setengah jam tempat mikot. Ha, mari kita niat ihram. Maka mutawih pun ha, kaum muslim ajar niat, niat ihram. Siapa-siapa ha, yang mengejarkan haji tamatak. Haji tamatak iaitu mengejarkan haji umrah terlebih dahulu. Haji kemudian. Ha, maka ha, niak niat dia. Ha, Labaika bi umratin. Ha, Labaika bi umratin. Saja aku mengerjakan ke umrah kerana Allah Ta'ala. Haa, itu dia. Senang tak niat dia? Haa. Tapi kalau niat yang dia ajar tabu haji, payah sikit. Nawaitul umrata wa ihram biha lillah. Saja aku mengerjakan umrah dan aku berihram dengannya kerana Allah. Haa, jadi. Kalau ikut adik, senang saja la baika bi umratin ataupun la umratan mudah tak mudah dalam hati niat saja aku mengaji ke umrah Kan Allah tak payah niat ihram dah sebab memang macam kitalah lah kaum muslimin apabila kita nak semaya kita kena menutup aurat betul tak betul ada tak kita niat saja aku mayang zuhur dengan menutup aurat ada sebut tak tak payah dah sebab bila mengerjakan ke umrah sudah tentu pakai ihram Ha, kita pakai ihram kita niat saja aku mengerjakan ke umrah kerana Allah Ta'ala. Itu ha, sahaja. Nah. Okay? Ha, itu kalau ni kalau sekiranya daripada Madinah, ha, dalam bah tu sekali. Ah ha, sebelum bah akan singgah di tempat Beru Ali tu. Zul Khulaipah tu. Bila dah konfor naik nama-nama di belakang, mutawih katalah. Macam saya buat dululah. Ah ha, sekarang ni kita nak bertolak ke Mekah. Lebih kurang perjalanan lima atau enam jam. Maka sekarang kita mula berniat ha, umrah. Ha, nawaitu ataupun labaika umratan lillahi ta'ala. Ataupun labaika bi umratin lillahi ta'ala. Saja aku mengajakan umrah kerana Allah Ta'ala niat dan hati. Habis. ah bermula dah niat Mulalah pantang larang ihram. Ha, baik. Tetapi ada pun haji, dia ada waktu dia. Bulan syawal hingga ha, 10 Zul Hijjah. Tapi ada pun umrah, dia tak ada waktu. Dia tak ada masa. Sepanjang tahun boleh buat umrah. Ah ha, baik. Habis ya? Ha. Jadi kaum muslimin dan muslimat kalian yang boleh kita ambil kepahaman di antara wajib haji ni berniat di miqat. Tapi sebaliknya kalau orang tak berniat di miqat, haji atau umrah dia masih sah. Tapi dia kena bayar dam. Karena apa bayar dam? Dia meninggalkan wajib haji. Ha, boleh faham tu? Ha, Pelan-pelan dah tu. Okay. Uh, letih sikit lah. yang kedua. ini okey lah. Saya tak nak ambil lah panjang-panjang lebar. kita ambil kita orang Malaysia ni. Orang Malaysia ni tengok. Kalau dia masuk ke Jeddah. Dia masuk ke Mekah dulu. Kalau muslimi dan muslimat kalian. Okey ya. Iaitu tempat dia Kananul Mazar Sebelum Jeddah. Kalau dia ni dia singgah di Jeddah saja tapi dia akan pergi ke Madinah maka tempat ihram dia di Madinah. Dia nama dia Bi'rul ah Ali. Tak payahlah dia pakai ihram kereta terbang. Maka itu sebabnya kita kena faham jadual kita tu. Oh ana ni oh rupanya pergi Madinah dulu. Ha? tak payahlah kita pakai ihram. Pakai biasalah semak-semak kita tu. Ah ha, sebab kita singgah Madinah dulu. Ah ha, baik. Habis. Okay. Uh. Yang kedua, wajib aji iaitu bermalam di Muzarifah. Ah, uh, bermalam di Muzarifah. Bermaksudnya kaum muslimin dan muslimat kalian setelah mana kita ukuh pada hari apa nama 9 Zulhijjah ha, sampailah tak kisahlah kita tengoklah ada orang ah, masuk ke ke, ke badan Eropah tu pada waktu yang pentingnya pada 9 Zulhijjah kena ukuh ah. ha. macam zaman saya dulu ah, saya masuk 8 hari bulan apa yang bulan tu masuk dah ke ukuh ke Padang Eropah. Sebab itu arahan Tabu Haji. Ha, duduklah sampai depan Asar. Ah ha, duduk sampai Asar. Bila sampai Asar dekat Nama Madrid, ah ha, kami pun berangkatlah ke Muzalipah. Ha, ah ni dengan ukuh tempat Eropah tak jauh mana adalah lebih kurang 3 km jugalah. Tak jauh mana. Ha. Jadi adalah tempat Muzalifah tu. Muzalifah ni tak ada apa-apa. Kemok pun tak ada. Apa pun tak ada. Ha? ha. cuma dia bentang tikar orang tikar Tika je. Ha, kapek tak ada. Bentang tikar tu pasti duduk. -duduk. Beratapkan langit. Ha. kalau hujan, hujan lah kita. Aa, sebab orang duduk di Muzalipah ni sekejap je. Kadang-kadang sampai tengah malam. Yang pentingnya bermalam Zulipah sampai pukul ke muslimin dan muslimat kalian. Apa kata pengarah kitab? Aa, sesudah tengah malam. Di malam hari raya. Haji. Sudah hadir daripada Arafah. Ha, di tengah malam. Maksudnya kaum muslimin dan muslimat kata pengarah kitab. Kedua di antara wajib haji dalam Muzalipah. Sesudah tengah malam. Ha, kalau sudah tengah malam, kau apa? 12 eh? Ha, pukul 12 orang pergi. Orang pergi lepas, lepas maghrib dah. Tapi duduk macam ni, tu sampai pukul 12. Ha, pukul 12. Ha, pukul 1. Ha, pergi ke Mina balik. Ha, pergi ke Mina lah. Sebabnya begini bayang kau kau kita tak boleh duduk masjid lipah lama kerana kita selih berganti sebabnya adalah yang mengerjakan haji tu dalam tahun tu 4 juta ke 6 juta masjid lipah tempat dia kecil tak boleh nak tampung ah ha, jadi maka itu sebabnya orang yang tabu haji ni orang Malaysia pukul 12 sampai pukul 1 lepas tu kita pun balik ke Mina. Lepas orang lain pula ganti. Sampailah ke pagi. Ha. Jadi kita nak ikut sunnah Nabi tu, memang payah sikit lah. Ha. Sebab Nabi SAW, lepas dekat waktu maghrib, dia berangkat ke Muzalipah, baginda, mali tidur di Muzalipah sampai ke subuh. Tapi kita tak boleh buat macam tu. Sebab apa? Orang lain nak mari lagi, Ha jadi. Bayangkanlah kamu, jemaah Malaysia saja hampir 22 ribu. 28 ribu. Jemaah lain pula beratusan ribu. Jadi kira-kiranya jumlah yang pergi haji tahun itu 600, 6 juta. 6 juta. 6 juta muzlifah bukan tempat yang luas. Ha, maka itu sebabnya uh, tak bolehlah kita mengatakan apalah tabu haji ini tak ikut sunnah. Memang tak boleh kaum muslimin. Sebab tempat tu, kita duduk sekejap je, uh, bermalam, pukul 1 kita pun berangkat ke tempat lain pula. Uh, jangan bimbang tu. Uh, baik. Jadi yang pentingnya adalah, uh, kena pergi ke Muzalifah. Uh, pergi ke Muzalifah. Uh, bermalam, tengah malam di situ. Uh, tak kisahlah sejam ke dua jam ke. Uh, Terpulang lah. Uh, baik. Tapi kalau orang tidak bermalam di Muzalifah. Tak dapat dia. Ada orang kaum muslimin. Bayangkanlah kaum muslimin dan Musimah. Ada berlaku satu tahun tu. Anda cerita sikit. Dia dah mari lewat. Di pada Eropah. Dia mari dah lepas maghrib. Lepas maghrib. Pukuh di pada Eropah. Ha, sebab ukuh ni hari sembilan lepas tergelincir matahari hingga sampai waktu subuh sepuluh Zul Hijjah. Dia mari tengah malam. Tiba-tiba boleh duduk di padang Arafah dalam dalam sampai sejam dia nak pergi ke Muzalipah. Ha. Jalan jam. Dengan Pak Fah Pak -fah Paham lah kosme Tu Arab ni dia punya dia dia Minta maaf lah. Ni ni ni. Kalau tak beri ni dia tak nak berjalan. Oh tu. Okay. dia perang Abu Jahar tu ada sok mo. Anjir. kadang Kau dah kena letih tu. Orang jadi mutawis ni letih. Dia buat bah tu slow. Kadang-kadang dia padang ke ikon. Saya kata, ya Syekh, laju sikit. Ha. Dia nak duit. Oh nak duit kan dia pasang ikon. Oh sakit hati sungguh lah. Ya Allah. Ah kadang-kadang saya marah juga. Dia kata, ya aku tahulah negeri ni negeri Nabi salam-salam. Tapi aku tahu juga negerinya Abu Jahal duduk je. Haa ah, tu ni. <tik> nak marah kan. Bila saya marah, ya saya jangan marah nanti tak boleh. Tidak haji mabrol. Ada. Kalau marah tak mabrohnya kau buat perangan macam tu. Buat sakit hati orang buat apa? Ah, boleh bang tu. Ah jadi kau mesti beri lah duit ke dia. Ah berilah hati dia. Masa saya beri duit tu, jamaah haji tu wei ustaz, tak rasuah ke? Pening pula kepala situ. Pening kau musim jamaah musim maklan. Lepas tu akhirnya dalam buah buat tajuk ceramah sebagai mutawif, tajuk rasuah pula dah. Apa itu rasuah? Haa, jadi Resuah ni adalah kita memberi sesuatu perkara yang bukan hak milik kita untuk didapati. Yang kita beri, dapatlah. Itu resuah. Tapi kalau kita beri satu benda untuk mendapatkan hak kita, itu bukan resuah di sudut agama. Sudut kerjaan, resuah. Haa. Sebelum mufti bantah pun cerita habis. Haa. Kalau contohnya kita nak jalan cepat, itu hak kita. Kita dah berjanji dah, nak e bus kena aircon e Dia tak nak pasal aircon e kecuali dia kena beri. Jadi nak hak aircon e tu hak kita. Nak jalan cepat tu hak kita. Kita tak akan dapat menunaikan hakat -hak kita main kereta mulut juga. Itu tak resuah Bermaksud di Islam, Resuah ni apa dia? Memberi sesuatu kepada seseorang untuk mendapatkan sesuatu yang bukan hak dia. Ah, jadi, itulah suak. Boleh faham macam tu? Ah, tapi kalau dia memberi, ah, untuk hak dia, maka hukum dia boleh. Haa, boleh faham tak? Haa, ni setakat kelas sajalah. Kalau cerita dekat kerjaan yang marah belaka tu. Haa, ah, baik. Habis, ah ha, uh, letih juga nak. No? Ha. Uh. Baru jalan. Jadi kau mesti satu tahun tu, siang lah jalan yang orang lain ni pakat turun bah jalan kaki. Kalau orang tua tua duduk dalam Tiba-tiba Allah akbar, Allah akbar masuk waktu subuh. Tak sempat bermalam tu melipah. Dia kena wajib aja. Ah, uh. Baik. Satu pula berlaku iaitu apabila berlaku di Saudi ban, iaitu ribut pasir hujan lebat turun dia tak boleh nak berjalan oh tahun tu oh memang kau musim ni takut sangat ni pasir yang melayang ni. tak boleh nak berjalan maka tapi kerajaan Arab Saudi kata ada pun dam kerajaan Saudi yang tanggung bayar Oh banyak kamu yuk ke kerajaan Saudi nak bayar tapi dia kata dia nak tanggung bayar sebab itu adalah berlaku negara dia dia bertanggungjawab. Ha nanti dia. Ha, tapi yang pentingnya ha, kita kena ikut larahan bermalam tak wajib. Bermalam di Muzalif, Muzalifah. Macam mana Muzalifah tu ustaz? Ah, ha, saya tak nak cerita Muzalifah macam mana. Kalau ceritakan hilang pula wajib haji. Ha hilang pula wajib dia Tapi kena ingatlah senang dia Yang penting bawa diri. Ha. Okay. Ha. Kalau setiap sekiranya orang tu. Dia mari uzur. Tak boleh nak jalan. Kamu. Tak perlulah dia nak pergi ke sana. Cuma dia kena wajib bayar haji. Bayar jedam lah. Ha, baik. Yang ketiga. Di antara wajib haji ialah melontar Jamratul Aqabah pada hari raya haji. Ha, pada 10 hari bulan tu melontar Jamratul Aqabah. Ha tu wajib haji tu. Ha. Ustaz kalau dia tak melontar sebab uzur boleh wakil. Ha yang ni boleh wakil. Muzalifah tak boleh wakil. Walaupun pada wajib haji. Ha begini. Yang ni boleh wakil. Ha, kalau tak ada wakil, dia kena bayar dam. Ya, dam. Ya, ya. Ha, contoh kan, adalah jebak saya dulu ke musim ni. Bawa, adalah tiga orang perempuan. Kan berdesok-desok nak pergi ke melontar jamrah tu. Lebih kurang pergi balik ada tiga kilometer lah. Ha. nampak tak jauh. Tapi bila berjalan selangkah jam. Sejalan langkah jam. Jadi kerem kaki. Naknya sampai dekat terowong tu. Oh, uh, tak boleh nak berjalan. Ha, uh, jadi dia kerem kaki, dia tak boleh. Ha, uh, jadi, uh, dia wakil lah saya pun. Masa dia jadi mutawih, saya wakil ke orang. Ada tiga orang kan. Ambil batu, kau muslimin dan muslimat kalian. Ha, uh, melontar lah dia dulu. Lepas tu dia melontar hak yang yang apa yang yang yang, yang uzur tu ah uh, boleh ah uh, tu tak payah bayar dendam Ha, sebab boleh wakil. Ha, Ambil, ambil ya. Okay. Ha, ini kita ambil poin dulu. Ha, bagaimana mengerjakannya? Ha, nanti itu lebih jelas. Okay. Yang keseterusnya. Ha, yang keempat. Antara wajib haji ialah melontar jamrah. Pertama, kedua, ketiga. Hari sebelah, dua belah, tiga belah. Aa, tadi hari yang ke-10 cuma satu satu jemrah je je tak akabah. Ha. Hari sebelah, dua belah, tiga belah, tiga jemrah. ula, usta, akabah. Hari sebelah. Dua belah, ula, usta, akabah. Hari tiga belah, ula, usta, akabah. Ada tempat dia lah. Ha, nanti kita kena berlakon dalam bawah tu. Ha, baik. Yang kelima antara wajib wajib Bermalam di Minah. Aa, lepas kita pergi ke mazalipah Pagi esoknya kita pun melontar jamrah Lepas tu kita balik ke Mina aa, Di Mina tu sebelah dua belah kita tidur di Mina lah aa, Tidur di Mina, adalah lah kemah dia Orang naik pakej sedap lah kaum muslimin Tahu tak duduk di Mina tu Allah susah lah kaum muslimin Saya dulu naik pakej sebab naik pakej tu adalah kita jenis mutawih orang support dah. Kita punya tambang. Kalau pakej ni satu kemah tu tak ramai. Lebih kurang dalam 60 orang, 40 orang. Luah lah. Ha, Kalau tak berhaji ke macam ikan sadik. <laughs> berlaga badan. Berlaga kaki, berlaga kepala ada berlaku. Allah. Ha, saya dulu ada dua kemah. 40-40 orang. Ha, Masanya maksudnya lega lah. Masih hak semua lah. Kau macam ni dah berjimak ha, kalau tabu haji ka, duduk kau mahu besar tu. Pergi nak ha, belaga badan. Ha, yang tu kepala. Allah memang kena pula yang tidak membersih tu badan berbau. La hawla wa la illa billah. Ha. Jadi ada juga. Lepas tu mana-mana orang tabu haji kenal saya. Dia kata ustaz boleh tak tumpang kemoh. Allah saya kata nak beri sebesar tak beri sebesar bagi diri saya tak ada ha tapi jemaah saya pula macam mana dia orang bayar lebih oh ha tiba-tiba mari pula kawan ustaz masuk dalam ya eh? ha gitu ah ha. duduk di mina ni ni malah aji tu kesabaran masa zaman saya dulu kaum muslimin duduk di mina tu 2000 orang Tanda je 60 buah, 2000 orang tandah 60 buah. Macam mana abang? -abang? Oh, ha. kalau PC wah wah was, PC dok lama udah tandah. Oh, tahu tak? Dalam 4 juta, 6 juta, perangai tu, oknya sama. Masing-masing ada perangan, kalau empat juta orang empat juta perangai. Ada satu kes kau maksud saya, jaga-jaga kan Memanglah Tabu Haji akan sediakan air mineral Air mineral untuk minum tak apa Tapi ada setengah orang Kerana tak sempat nak kencing dalam tanah, bayangkanlah tanda 60, dia kencing dalam botol bila kencing dalam botol, botol tu dia tak buang jauh-jauh. Dia letak dekat air menerah. Perangai. Tak perak sungguh lah kamu sini. Allah, adalah jemaah seorang kami. Dia ingatkan air menerah lah. Dia nak gosok gigi. perah buat kencing. Ay, berdosa besar lah kau dalam kerja ke haji. Itulah perangai. Dah guna tu jangan letak di situ, letak tempat lain. Ha, boleh faham tu? Ha, tu dia. Ha, tu lah kena, kena sabar banyak lah. Nanti. Ha, jadi kita ni dah tahu taktik orang Pukul tiga pagi dah bangun dah. Kita mandi. Siap-siap ha, orang tak berapa ada ni. Eh. Ha, janganlah mandi. Dua jam lagi subuh nak masuk, janganlah pergi mandi. Memang kesian kau orang lah. Ha, baik. Habis ya? Tuan-tuan, satu pesanan lah. Apabila kita duduk di Mina ni, dan kita suka nak pilih kemah, saya nak duduk dekat tandah lah senang dikit. Nak kencing berok senang. Tak lah, tak usah. Pergi baik duduk kemah jauh pada tandas. Sebab apa? Sebab bila tandas ni duduk dekat kemah dengan tanah, kadang-kadang orang kencing belakang kemah je. Oh, ya Allah. Tak tenteram menunjukkan haji. Ah tu sebabnya perangai itu ya Allah. Ha, ah, baik. Habis ya? Ah, okay. Yang keseterusnya. Ha, ah, tiba malam di Mina lah tu. Ah. Dan di antara yang ke-6. Iaitu tawaf wada. Tawaf wada. Tawaf selamat tinggal. Yang ni bagi orang mengerjakan haji. Tapi kalau ikut pendapatnya rajih, mengerjakan umrah tak ada tawadak. tak. Ha, itu kalau orang mengaji hadis, dia kata tak ada tawadak dalam mengerjakan umrah. Ha, dia adalah haji saja. Maksudnya kita dah habis dah menunaikan haji semua nak balik dia kan. Ha, pergi tawah selamat tinggal ke Kaabah. Ha, itu wajib haji. Ha, baik. Barang siapa tinggal, maka dia kena bayar dam. Aa, Dan kalau sekiranya perempuan, dimaafkan kalau dia haid. Yang ketujuh di antara perkara wajib haji, ialah menjauhkan larangan-larangan ketika mengerjakan haji. Ha, apa larangannya? Aa, ini kita bincang kemudian. Aa, jadi insya Allah lah pada kuliah akan datang, ha, kita dah tahu dah basic dia, Ha bagaimana cara nak mengerjakan umrah dan haji ni? Ah ha ni. Ah bagus Ah saya ambil satu-satu. Ah -satu. ha, pada akan datang kita buat kerja umrah dulu. Ah ha, sebab ada orang nak pergi umrah bulan 6 ke atau lah berapa ke, ah ha, kita buat umrah dulu. Macam mana? Ah ha, dah tahu buat umrah, umrah haji dengan umrah biasa ni adalah sama. Ah ha, cuma umrah haji dibuat bulan haji. Umrah biasa buat luar pada bulan haji. Jadi yang penting tu umrah tu kena bincang. Cara mengerjakannya. Ha, baik. Ada soalan? Sila Cik Izam. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum salam. Uh, bolehkah Boleh ke kita melakukan uh, batal haji untuk Uh, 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 Almarhum ahli keluarga kita Yang pernah mengerjakan haji Boleh atau tidak Maksudnya itu dia Baik Di sini ada dua huraian lah Yang pertama siapa-siapa yang Mengerjakan badal haji Untuk orang lain Pertama dia kena pergi haji dulu Kalau dia misalnya Tak pernah pergi haji Tiba-tiba ada orang nak beri duit supaya ganti, buat badan haji. Tak boleh. Tak sah. Ha, dia yang pertama sekali nak buat badan haji ni. Adakah kaum muslimin dan muslimat kalian? Ha, iaitu boleh. Boleh dengan syarat orang mengerjakan haji tu. Dia mengerjakan haji dah. Orang buat badan haji tu dia mengerjakan haji. Macam izam nak buat badan haji untuk keluarga. Boleh. Syarat izam kena dengan janji dulu. Ha, baik. Yang keduanya ialah Bagaimana orang yang sudah pergi haji, kerja haji. Boleh tak dia boleh buat badal haji atau tidak? Ha, kan? Jawapannya tidak sunnah. Bukan tidak boleh. Sah, sah. Adakah itu disunahkan tidak? Ha, sebab badal haji ni bagi orang yang ada hutang, yang ada duit, masa dia mesehat, dia kejadian, atau orang tak pergi haji, tapi dia tak ada hutang apa-apa, dia tak mampu cuma anak dia nak berada, itu boleh. Tapi kalau sekiranya dia sudah pergi jadi, tak ada ajaran, Nabi tak ajar macam tu. Yang sebut dalam hadis, bila orang tak menjaga haji. Itu yang lebih baik. Tapi bukan tidak sah. Tapi bukan perkara yang semua. Ha, baik. Ada lagi? Okay? Ustaz. Uh, yeah. Kalau kita tadi ustaz kata kalau kita pakai ihram daripada rumah tapi jangan niat semua kan. Kita yeah. dah sampai airport nanti baru kita pakai ihram kan. Tapi yeah. uh, kita, kita dekat rumah tu kita mandi semua ada pakai sabun semua. Bila kita ha. pakai ihram uh, dekat airport tu bau sabun tu masih ada, Ustaz. Ah uh, tak ada, ada ha. Tak ada hal. Yang penting jangan setelah niat ihram pakai wangian. Ha, tapi sebelum lagi pasang niat, nak letak. Sebab so, kemana dalam satu hadis Rasulullah SAW. Nabi pakai ihram tapi tak niat lagi. Nabi ambil minyak wangi lomo kat ihram dia. Ah, ha, boleh. Yang penting jangan niat ihram. Ha. Seterusnya. Dia, so, terus, Lagipun Ali ah, Majlis Fatwa Saudi pun dalam bak sabun ni dia beri kelonggaran. Adakah dan hadis tu pakai minyak wangi? Adakah sabun ni termasuk di antara minyak wangi? Ha. Bahkan majlis patua mengatakan krim. Krim, krim kan? Kan kita ni kadang-kadang kulit tu. Dia memang ada wangi. Adakah dia termasuk minyak wangi? Tidak. Maka dia boleh pakai. Jadi. Ha, Sebab hadis tu kata minyak wangi. Ha. Tapi kalau macam sabun ni, mereka katakan boleh. Sebab dia bukan kategori minyak wangi cuma diberikan wangian dia. Ha. ha. tapi itu satu pendapat lah. Ada pendapat lain, dia tak nak pakai sabun. Kau tak nak pakai sabun. Sebab ada wangi. Ha, dia. Saya pilih pendapat tu lah. Ha, nak berjaga sikit. Ha. Kalau kita melakukan, uh, kita tidak melakukan lebih daripada satu uh, wajib haji, tengah-tengah kita buat, kita tak buat tiga uh, daripada kewajipan haji tu. Adakah kita membayar dam untuk tiga ataupun bayar satu dalam tiga? Awak tiga lah. Kita bayar tiga Ustaz. Tiga ikut kami. Oh. Hanya, ya, hanya. Ibadat dia tak boleh macam sempur tiga dalam satu. Jadi kalau dia tinggal niat kena bayar. Al-Mazam Dipah kena bayar tiga. Baik. Ada lagi? Soalan, soalan daripada. Soalan, soalan uh. daripada Ustaz. Uh, Assalamualaikum Ustaz. Kenapa Kerajaan Arab Saudi tak boleh mengadakan tandas dan tempat-tempat yang selesa untuk berjalan di Muzalifah dan di Mina? Yang pertama, tandas tu tandas sementara. Untuk digunakan musim haji saja untuk digunakan mesin haji. Dia, dia lepas mesin haji, dia tak ada, ada tanda tu. Jadi bagi pendapat mereka lah, kaum muslimin dan muslimat kalian, membinakan tanda yang banyak tu bagi mereka macam satu perkara pembaziran lah. Lagipun ni sebuah penempatan. Kalau buat tanda banyak, penempat, ada saya tengok dalam dia punya kenapa. Yang pertama, tanda tu cuma pakai dalam setahun sekali je. Yang pertama. Yang kedua, mereka tak nak membesarkan tandas kerana nak pergi ruang kepada orang yang duduk di Mina tu. Kalau tidak, tak ada tempat lah. Itu pun ada tempat pun, Masya Allah, rapat-rapat. Ha, rapat. dan kaum muslimin dan muslimat sampai peringkat, tandas dia pun tanah sementara yang dia bukan ada tu. Saya, apa nama, takdir tahun saya pergi tu kaum muslimin tahu tak ada orang tu wallahu alam dah dia punya berkali tak sempat berkali dia masuk tandas tu dua orang lelaki tahu tak tandas dia tu dia tak macam tandas kita ni dia pakai maba dia pakai apa nama yang yang boleh pecah dah macam macam dia letak gitu dan dia tandas dia tu di antara Uh, dia punya tanah tu ke bawah 15 15 saki. Bin lubang dia. Dan dia ada waktu-waktu angin akan tarik dia punya najis. Ah uh, dia. Dia ada masa tu. Waktu shhh, tarik habis najis. Dari takdir Allah Ta'ala dua orang tu ke Dia masuk dalam tandas tu. Dua orang. Rupanya mabar tu tak tahan. Bila tak tahan, pak oh, terjeruluh dalam lubang tu. Ah, tiga tu angin tarik. Uh, laju dia, tak tahulah. Habislah ke, orang tak jumpa mayat dia. Dan dia carilah. Haa, ah, tu bahaya. Jadi kenapa kerjaan Saudi ni dia buat begitu? Pertama, tanah sementara. Yang keduanya kaum muslimin dan muslimat maklan. Tak nak tempat tanah tu jadi besar. Kerana untuk penempatan yang lain. ah tu dia. Maksudnya kalau buat tandas banyak mana pun tak akan cukup. Ha. Tapi tak tahulah. Kok-kok ha, zaman sekarang ni ada, ada apa nama, ada patua ataupun ada ruang yang lain. Itu boleh. Macam ada patua terbaru lah yang dibuat oleh Kordawi. Sebabnya Muzalipah ni tempatnya kecil. Jadi Nabi kata malam di Muzalipah boleh tak kerjaan Arab Saudi memperluaskan muzlifah tu? Mereka kata tak boleh. Sebab muzlifah tu yang Nabi beri hak tu je. Ah ha, Nabi beri kuasa ni, yang kuasa ni tu muzlifah. Bagaimana kita anjurkan ambil kuasa lain? Ada pendapat ulama kata tak boleh. Kata kedawi boleh. Kerana memandangkan dalurah yang ada. Ha, itu yang jadi masalah tu. Yang ketiga itu, itu masalah Saudi lah kaum muslim. Masalah Saudi. Ha, memanglah dia segi struktur organisasi ni orang Arab ni payahlah. Buka tandah komisi. Dia orang ni nak cerita buat umrah ber beratus tahun dah. Haji beratus tahun dah. Tapi tak boleh nak selesai bila cop Ah, ha. Bila kerja Saudi kan. Bila kita nak cuba bisa ada je. komputer rosak laptop rosak pergi sana kita pun duduk berbaris kita. Saya pernah maruah komersial dah bersampan dulu. Kamu ni buat kerja haji umrah berpuluh tahun dah ada. Sikit-sikit laptop rosak. Sikit-sikit komputer rosak. Betul Betul. Rupa-rupanya kerana tabiat ha, tu malah. Dia nak dera kau orang. Ha, tu dia. Dia buat je. Je, komputer rusak. Kita ni beratur kau macam ni. Dah lah nak cok besar tu, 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 masalah dah. Ha. Lepas tu cek barang pula. Tak cukup dengan nak cek barang pakai pakai yang kamera tu. Eh, nak cek pula buka. Kalau lewat sikit kau macam ni, lewat sikit tau tak? Lewat sikit. Kadang-kadang kita kunci ni, kunci kita tak tahu letak mana eh dia ambil pisang hmm. eh Abu Jahal semua perangan dia itulah betul saya kata Abu Jahal oh orang harap begitulah bukan semua kebanyakannya begitulah ha. bayang kalau ambil barang kita ke musim dan kalian Ah, habislah seruling-seruling kita bawa kan seruling kita bawa eh jangan main kau Dimina, minang tahu tak dia Makan ikan rebus je Ayam rebus tawai be, Oh tu lah. Makan tak laju Kau mesti, -mesti macam-macam lah. Kita bawa dah suruh ikan milik ke ayam ke hey, Atas dia ke Oh, Ambil pisang tu. Sakit hati Atu ah, berasa nak tak tahulah Ha ah, tapi mulut ni kata lah berjahat tak mahu ah, Atulah sistem dia Kalau macam tu lah sistem nak nguruskan haji Tengok kita Malaysia macam mana. Ha, Malaysia. Ha, di bawah pimpinan orang dulu, ada ha, dah sampai pimpinan Pak Ma'i. Macam mana? Masuk airport mudah je kamu sini. Oh, stand gitu. Kita kita dalam tu buat tu Ha, tu Malaysia. Ha, baik. Terima kasih kepada Pak Ma'i. Assalamualaikum. <laughs> <laughs> Ustaz, saja gura-gura tengah hari ni. Ya, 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 faham. Ustaz, uh, dalam pemakaian ihram ni Ustaz, kita tak boleh pakai uh, kain yang berjahit Ustaz. Yeah. Uh, ada pula orang mengatakan bahawa uh, bila kita pakai ihram tu ada ada tali pinggang yang kadang-kadang kita beli yang warna hijau tu, tali pinggang ah. ikat ihram tu dia katakan itu hmm. tak tak boleh sebab dia benda berjahit. Bagaimana tu, yeah. Ustaz? Dia pakaian berjahit. Tali pinggang tak masuk pakaian. Hantar. Tali pinggang dia tak masuk pakaian. Ha, dia yang tak bolehnya berpakaian berjahit. Ha, itu dia. itu yang pelik tabu haji itu. Kau tabu haji kalau pakai tabu hijau tu ha, masuk bersih tak apa. Tapi jangan. Jangan masuk ke dalam dia punya sarung dia. Pelik. pula Ha, kalau nak pakai biar coket gitu apa pun cocok lah Dia pentingnya ulama Saudi kata tali pinggang bukan pakaian. Hai. Ah. Ha. Dan dia tak termasuk dalam bok ihram. Dia itu pakaian yang berjahit. Janganlah kita berihram dengan pakaian berjahit. So dalam ke apa Itu masalah dia. Ha. Itu pun yang berjahit kalau sekiranya bersambung. Kalau pakaian. Macam orang Kelantan kan. Orang Kelantan jangan main Dia tak masuk kain batik dia. Dia tak pakai kain era putih. Dia pakai kain batik dia. Tapi kain batik dia dia belah. Dia belah. Dia cek tepi tu. Cuma dia cantung saja dengan ikatan. Dia tak jahit. Itu boleh ya? Ha. Lagi pula masa tak pakai kain batik. Kau mesti Musim panah kau. Dia pakai ihram tebal-tebal tu. Oh, akbar. Saya pernah pergi dulu kau mesti main. 52 darjah meleco kalau tak tahu Kalk apa. Oh, jadi pakai kain batik juga sedap. Ah. Baik, hantu. Ah, mesti ah, ya? ah, yeah. tu batik ah, Ha, ya. Sesuai aura KU tu. Ha, hati, hati. ni. Begitu juga pampers. Ha. Ah. Ah, ha pakai pampers kau mungkin macam sekalian. Ha. Baik. Itu ada perbincangan ulama. Eh banyak benda kaum muslimin dan muslimat kalian. Ada jadi tapi mekoh ni macam macam uji ni. Kadang-kadang batuk. Bila batuk, seorang bersama sambung batuk dia tu. koko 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 kadang koko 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 Tubik kencing. Bila tubik kencing pula ke muslimin, Allah balik, kote pula ambil air Baik. Lepas tu masuk masjid pula. Ada pula orang batuk. <coughs> dia pula-pula pula kencing pula. Akhirnya ulama buat patua. Kalau orang macam ni, dia benarkan dia pakai pampers. Ha? Ataupun dia dia balut kemaluan dia. Atau pakai modeh bagi wanita kalau terkencing sikit tu, tu dimaafkan. Ha, siapa ada patua macam tu. Mengatasi masalah. Kalau tidak, tak boleh masuk majik ke muslimi, batuk gitu kan. Ha, bukan batuk tu bersambung. Bila balik Malaysia pun, batuk lagi. Kokang, kokang. Ha, balik umrah ke? Ya, balik umrah. Selalunya orang, orang balik ni, balik umrah ni memang batuk pun. Itu nak tanda. Umrah dia memang berurah sebab dia batuk. Kalau tak ada batuk, tak berurah kata. <laughs> Macam-macam orang ni. Okey, insya-Allah kita sambung eh. Tak ada lagi. Bila tuan mufti? Ah, tak ada. Saya dengar ya dengan Cik Cik ah, <laughs> banyak, ah, banyak, ah, banyak banyak soalan aja. Ha, ah, insya-Allah insya-Allah. Okey, start terima kasih. Kita tunggu Fahmae dia nak umum dak pelan raya tadi dak. <laughs> tu dia. insya-Allah tak umum InsyaAllah Insya-Allah kita sambung. Aku lu kauli hadza wa azim Wa alaikum. سبحانك الله وبحمدك سبحانك الله أنت وأستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير